Long time no see. Semua okey ke puasa? Mak siapa? Orang yang bagi hadiah kat Zaidi sebelum-sebelum ni ada dalam ni ke? Jadi nak kena tak hilang. Ada. Kau merekod je saya nak tidur ni. Let lu. Saya bekerja esok. Sabar lu Cindy. Kita pun kerja juga. Baru sampai rumah. Salam Ramadan. Ya Allah, mana ada handsome. Jadi yo. Tak. Nice cuba. Bila nak launch baju? Sabar baju tak sampai lagi. Helmet mana tadi? Mana ada saya naik motor? Mana ada laju? Tak, tu motor orang lain. Kang anak tak pergi sekolah. Jadi, oi. Itu anak. Anak biar je lah. Dia buat live. Ada, esok syuting. Aduh, malah betul lah. Waalaikumsalam. Bukan saya. Saya tak bawa motor dia laju macam tu. Sebab ada orang nak burung kuta. Okay, korang tunggu tau. Poster keluar dia muncul. Baju Melayu bila launch? Saya naik kereta lah. Mana ada naik motor? Belum, tak habis lagi. Seragam cinta tu tak habis lagi sebab ada banyak prosedur dengan kalau benda yang berkenaan dengan ATM ni. Mana ada? Tak, saya live kejap je. Sebab saya pun kau sort out kota. Tak, sebab saya buat tak banyak tau. So, siapa cepat dia dapat lah gitu. Thank you. Tak lepak numpang ke? Ya Allah. Tak tipu. Saya bawa motor so slow lah. Ada ke orang yang bagi hadiah tu? Cak, masalahnya banyak lah korang bagi. Saya dia jadi pening ni. Besar-besar pula tu hadiah. Okay, jadi ambil sini kejap. Lepas tu kita gerak tidur. Ada. Apa yang terbaik? Mana ada? Mana? Macam mana korang tahu saya naik motor? Kejap tu berapa lama? Saya setak unboxing. Lepas tu gerak. Unboxing part. Sekejap. Dia pun tak ingat saya tak. Korang besar ni banyak orang. Tunggu je kau. Ni masalahnya siapa yang bagi ni? Aduh, saya dah tak tahu nak letak mana dah. Besar-besar memang penuh lah bilik tu. Ya. Yeah.
Eh, bukan. Bukan background aku. Saya bawa pasang PS. Sekejap, eh. Okay, saya buka ni dulu lah. Izaidi Aziz. Tapi tak ada nama lah siapa yang bagi ni. Abah, ada kotak rap hitam tu ada barang father lain juga tu. Oh, okey, okey, okey. Kenapa korang bagi kat saya? Tapi susah nak pas-pas kat rumah. Tak ada nama siapa yang bagi ni. Ni and ni. Siapa yang bagi ni, nama tak ada. Minat abang, minat abang bagi je. Siapa yang bagi, eh? Oh, jam. Ih, cantik lah siu. Cantik. Cantiklah jam ni. Jam orang ado-ado. Nama tak ada masalahnya. And dia bagi, eh, saya buka, eh, reben, eh. Cantik jam. Gila tu cantik. Korang punya jam bagi-bagi ni, so saya terpaksa jual jam-jam saya. Ada nak beli tak jam-jam saya? Saya nak jual jam lah. Jam saya korang bagi banyak, so nak free. Dalam ni ada apa? Oh, ada teddy bear. Ni? Tak masalahnya siapa yang bagi ni tak reti, tak lama. Subhanallah. Subhanallah di sakralanaha hadda wa ma kunna lah. Tahu mukrinin wa inna ila rabbina la mukallibun. Oh, doa. Doa ni kita, eh. Thank you, thank you, thank you, thank you. Gua berdia lah ni, eh. Tasbih ke ni? Tasbih, eh. Siapa bagi, eh? Tak ada nama masalahnya. Siapa yang bagi? Komen saya tak naik ke? Kenapa Fazlin? Geram pula aku tak rambut tu, kenapa, eh? Rambut tu dah panjang. Siapa bagi ni? Ni. Oh, adalah. Sorry, sorry, sorry. Maafkan saya. Nas Zahri. Mendorong kami jadi orang yang lebih positif dalam kehidupan. Allah, bukan salah tu. Asbab, asbab. Saya tak ada buat apa-apa pun tu sekarang. Thank you, thank you. Sampai ke... Okay, okay, sorry, sorry. Korang nak buka unboxing dah laju kan? Sorry, sorry. Saya buat dah laju. Okay, settle. Satu. Eh, thank you tau, Nas. Nas Zahari. Nas Zahari, thank you. Thank you so much. Banyak bagi. Nas Zahari. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Dah korang komplain saya cium barang lah, apalah. Saya tak buat lah. Itu komplain. Terajang kan. Laju-laju gian. Dah dong suruh dia laju, mana saya tahu. Sekejap, eh. Bebel. Tak, tak, tak. Tak bebel. Saya dah terbuka ni. Saya tak tahu siapa yang bagi. Saya baru je minta kat Ustaz Zola itu suruh belikan. Tahu-tahu dapat. Ridak. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Jadi akan selalu pakai benda ni. Lawa pula tu.
tapi tak ada nama. Thank you lah siapa yang bagi. Thank you siapa yang bagi. Ha? Putih, okay. Tak ada nama kat sini. Di bear tu paling dinding, nanti dia menari. Oh. Eh? Dalam paper bag ada nama? Tak ada paper bag. Paper bag tak ada. Lepas tu, okay, settle lah. Rehal. Banyak Zidi dapat rehal ni, ada 5. Memang betul-betul nak suruh mengaji eh. Tapi, rehal ke ni? Macam mana nak sangkut dia? Yang dia punya... Tapi tak apa. Thank you. Oh, ada kad lah. Sorry. Ya, yeah, baru ni saya muncul. Tambah Hamaldi. Thank you. Tapi banyak sangat. Razahi. Thank you so much. Amin, ya Allah. Amin. Thank you, belakor. Nanti ada anak, bagi anak. Okay. Takut kotor lah. Cantik lah ridak eh. Uish, awal. Yazil, nak kena unboxing jap. Lepas tu, Anna. Lepas tu, ni. Mana gunting? Ridak tu saya bagi di... Hey, thank you. Thank you, Fatin. Thank you. Thank you bagi ridak. Lama kan unboxing. Tahun ni hadiah banyak gila lah birthday saya. Jadi apa bagi ni? Tak ada nama. Nak kena ni bagi hadiah tak bagi nama ni. Tu Zaidi Aziz. Lepas tu nak bawa mana? Amin ke nama dia? Ke dia cakap Amin? Oh, ada lagi lah. Nur Fatin 510. Orang yang selalu lalai. Saya lah lalai. Baik. Pertama dekat seseorang artis. Bila masa saya artis. Artis orang lain. Terima kasih kerana selalu. Okay. InsyaAllah. Doakan saya. Sampai benda-benda yang betul lah. Bukan benda-benda yang mengarut. Susah lah korang ni. Okay, sikit je lagi. Saya bagi. Okay, Nur Fatin. Thank you. Saya tak buka lagi. Sekejap. Macam tak sikit je. Macam baru separuh. Lama eh birthday saya.
Kenapa aku tak rasa? Lama eh. Apa yang betul? Boleh tenang-tenang je unboxing please. Tak, sebab korang cakap saya unboxing lambat. Unboxing tak laju. Baju. Mak. Labu dah. Oh, Skechers ada baju eh. Siapa bagi ni tadi? Siapa bagi yang ni tadi? Baru, baru live, baru live. Saja rek tepat-tepat. Ni Nofatin bagi eh? Nofatin, okay, thank you. Baju Skechers eh? Thank you Nofatin, thank you, thank you. Thank you Nofatin. Nak? Tak dapat lah je. Tak dapat lah je. Baju, satu, dua, tiga. Nofatin, thank you. Thank you, nanti saya saya ambil gambar, nanti saya post. So hadiah yang besar tu saya nak buka kat sini ke buka dengan dorang nanti ya? Dia meminta, siapa yang meminta? Bagi Bazir 2. Kau nak bagi apa kat aku Zil? From KN Sabah. Sekali lagi dengan sweater Adidas putih. KN, thank you KN. Oh. And thank you. Ya Allah, lawa lah sweater ni. Sweater Nike. Okay, Nike. Allah, ambut. Stokin Nike. Oh, satu set oh. Sweater, cap, stokin. T-shirt Adidas. Eh banyaknya kan. Kan aduh banyak ah. Mana sweater Adidas kan je kat tu? Ke yang hari tu punya sweater Adidas. Baju Nike. Cap Nike, sweater Nike. Sponsored by Nike. Okay, baik. Kak N, thank you Kak N. Kak N ada ke? Tolong sedekah Al-Fatihah buat mak adik ipar saya yang baru saja meninggal. Okay, korang sedekah Al-Fatihah. InsyaAllah untuk Waiz Zafran. Al-Fatihah. Auzubillah min syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Al-Rahmanirrahim. Al-Fatihah. Fatihah takziah, takziah Waiz. Amin, amin. Takziah Waiz. Ayah ke? Ayah ke apa? Kak En, thank you Kak En. Kak En, thank you tau Kak En. Sweet Adidas mana satu yang Kak En cakap tu? Beliau ni
Kan selalu nampak dalam ila-ila. Surah Al-Fatihah. Cantik eh. Mana nak gantung? Sudah gantung siap-siap. Lagi. Okey, ni pula. Saya bagi Ila, thank you kat Ila, thank you. Halim Bucu. Halim Bucu tu apa? Sebab tu saya dah letak dalam kotak tu sekali di yang dalam plastik tu. Maksudnya? Jadi baju kotak dah keluar ke? InsyaAllah. Coming soon. Korang doa lagi seminggu lagi. Dalam masa 10 hari. So, standby lah. Standby. Sebab tak banyak. And siapa cepat dia dapat lah. Korang jangan dah beli, lepas tu korang pergi jual balik pula. Betul-betul aja blur lah body. Blur kan? Duduk dalam plastik. Lama dah. Ni simpan duit untuk beli ketuk. Okay. Simpan. InsyaAllah kalau untuk early bird yang 100 terawal tu, jadi ada bagi. Jadi nak buat macam ni. Ada early bird. And ada lagi satu kotak yang Zaidi buat special sikit. Harga dia lain sikit lah. Sebab Zaidi akan letak barang Zaidi kat dalam tu. So siapa random. Bukan random. Harga dia lain. Nanti Zaidi bagi, Zaidi letak barang Zaidi sekali. Alhamdulillah. Thank you. Barang. Wuih. Buka sendiri, bos. Assalamualaikum. Umi Firash. Ada ke Umi? Umi ada ke? Umi ada tak? Okay. Oh, okay. Saya nampak. Kak Umi, thank you. Kak Umi, thank you. Kak doakan bertemu jodoh yang baik. Amin. Doakan saya dipermudahkan segala urusan, Kak. Senyumlah selalu, jangan bekeng-bekeng sangat. Eh, saya. Mana ada saya bekeng, Kak? Ya Allah. Bila masa saya bekeng? Thank you. Apa benda yang keluar-keluar atas tu? Join my team. Tu maksudnya apa tu? Tu maksudnya orang apa yang punch card tu eh? Punch card, okey. Apa punch card tu? Oh, sampai duit raya. Kak, saya dah tua tau, Kak. Ni apa, Tumblr eh? Saya dah tua tau, Kak, sebenarnya. Tapi tak apa. Nasi, Kak. Kak Pumi Firash. Thank you, Kak. Banyak gila lah dia bagi. Tumblr eh ni? Phone holder eh? Nak suruh rajin sikit buat live eh? Patung. Waterfall shape section cup. Huh? Oh, okey. Okey, faham. Pasang dalam kereta. Kak, thank you, Kak. Ni apa eh dalam ni? Apa bahan gunting tadi eh?
Chewing gum. Apa tadi? Kak Umi Firas, thank you. Kak, banyaknya pun order kak bagi. Dua eh? Ini menatang apa ni? Macam mana eh? Macam ni. Boleh letak iPad. Kak, thank you kak. Kak, thank you kak. Kak, thank you kak. Kak, thank you kak. Ni apa eh? Oh, doa. Doa mohon perlindungan. Amin. Doa mohon perlindungan. Sama eh kak? Gorgon. Kak, sebab dia benda yang sama kalau saya bagi. Oh, awak kan ada dua kereta. Aik. Bila masa saya ada dua kereta kak? Saya kereta pun saya pinjam kereta orang. Bila masa saya ada dua kereta kak? Akak tengok kat mana saya ada dua kereta. Saya kereta pun pakai kereta orang kak. Tak mampu lagi doakan saya kak. Kak, ni present sekali ke kak? Belalang. Belalang ke apa ni? Belalang ni buat macam mana kak? Mainan ke betul-betul ni? Mainan eh? Nanti saya bagi anak buah saya. Masih kak. Apa rambut macam mau homeless ni? Kena pasal minum. Oh, okay. Mungkin boleh jadi. Waalaikumsalam. Free gift. Goreng kunyit. Mungkin. Boleh. Saya akan usulkan benda tu. Korang, saya dah kena marah dengan mak saya. Korang tahu tak? Sini, lag lah. Saya dah kena marah dengan mak saya ni. Jangan lupa ha? Udan luka. Mak saya cakap. Mak saya ingat saya minta. Saya meminta kat korang. Korang lah ni. Tak sama saya. Kita jangan gitu je. Macam mana? Kau nak nyepet? Ya, banyak sangat. Bangga. Mak dia tak gitu. Dia minta tanah kau. Eh jangan. Taklah. Aku tadi gurau je lah tu. Tapi kalau dapat, okey je.
Tak, tak, tak. Gurau-gurau, sumpah. Tapi kalau dapat, okey je. Oh, bege, bege. Oh, ya, doh. Mak kau. Eh, orang yang sama ni kat Nas. Nas Zahari. Ni Nas Zahari ni lelaki ke perempuan? Oh, akak. Ni adalah hadiah kedua daripada Zaid untuk Zaidi. Pertama untuk... Oh, saya ingat saya punya yang tu. Untuk Ma Zaidi punya. Berjaya menjadi anak soleh, kak. Salah orang. Berusaha untuk Ma dan anak soleh. Alhamdulillah, kak. Alhamdulillah. Doa, doa mak ni. Doa mak. Hadiah tak seberapa. Tak seberapa-apa, kak. Setiap kali saya... Setiap kali orang pakai, dapat pahala ni, kak. Alhamdulillah, kak. Thank you, kak. Thank you. Semoga... Semoga apa yang Zaidi cakap tu bermanfaat lah. Semoga apa yang Zaidi cakap tu bukan benda yang bukan-bukan lah. Sebab apa-apa nanti ramai Zaidi nak kena menjawab ni. Kak Nas, thank you. InsyaAllah, insyaAllah. Doakan Zaidi supaya istiqomah, supaya terus sampaikan benda yang manfaat. Be chill. Gambar ni kenapa? You know macam... Macam nak kata rajang pun ada tak muka dia. Okay, second last. Second last, second last, second last. Tolong pula ambuk sini sampai sahur. Kenapa ambuk sini sampai sahur? Saya... Nak pulau tadi. Boleh? Nak dua? Tak, saya menyampah tak muka sendiri. Kalau gambar lah gambar. Bukan menyampah, malu-malu. Malu tak muka sendiri. Kalau kita muka helok tak apa. Masalahnya tak elok, masalahnya hauk. Hadiah yang besar ni macam mana? Hadiah yang besar ni macam mana saya nak settlekan ni? Kamu minta kena lempang dia terus elok muka tu. Oish. Kau nak elok macam ni? Eh tak, korang. Buka je saja hadiah besar tu. Okay Siti. Tak elok korang ni dalam TikTok. Korang jangan percayalah tengok muka orang dalam TikTok ni. Oh, ni untuk Mak Zaidi lah. Stiker-stiker. Banyak pahala korang. Banyak saham korang. Eh, siapa bagi ni tadi? Lama. Siapa bagi eh? Siti Khadijah ni. Kejaplah Kelantan. Boleh. Yus Azwan. Eh. Abang Yus. Abang Yus. Yus Azwan. Ustaz Zul ke? Tuma punya tauri. Okay. Tumbler terus hilang. Tak apa pun yang dia pakai ni. Baik. Mana dia? Kak Nas. Kak Nas, thank you. Oh, okay. Tadi dia cakap ada second hadiah kan untuk Ma. Kak Nas, banyak gila Kak Nas bagi ni.
Siti, tapi hadiah besar ni besar sangat lah Siti. Macam mana eh? Saya buka je lah. Reverse lagi. Buka lah. Buka je. Pujuk Ma tu. Okay, okay, okay. Thank you bagi idea. Berat datang. Sejak Abuk Sing perlukan kerusi reverse. Yes. Sabar, unboxing dia takut mengurangkan pula dalam tu tadi belalang. Kau bagi peti ais ke apa ni? Tolong bagi hadiah gunting asal boleh je. Gunting ni je ada. Pressure cooker. Dia tak ada gunting lagi besar ke? Tak. Gunting ni je saya ada. Dalam bilik lah. Kat bawah ada lagi. Siti, ni Siti punya. Ni Siti punya. Oh, Hazel. Okay, thank you Hazel. Ni Siti punya. Ni Siti punya kan? Okay. Jadi asing kan? Ni Syahidan. Idan, kalau kau tengok dalam ni. Saya dapat telekung warna pink. Hazel, thank you Hazel. Hazel ni lelaki ke perempuan?